Eh, thank you Nescafe. Betul? Betul. Kena menang lah. Tapi macam masuk memang menang kan? Tak tahu. Lama weh tak main. Macam mana menang? Bismillah. Ramai balik lah. Okay, nampak ada weapon. Orang letak dia masuk. Macam punya sound slow. Bila masa dia masuk tak nampak masuk saya. Let's head to farm. Awas musuh. Cepat kak dah ke? Aduh boy, waduh. Tempat tu. Farm. Baca yang hai. Wah, sub Icaa RM9.70. Ada dia discount. Sebahan aku je, sebahan dia. Nak gana? Oh, tu. Okay. Dia bahan bikri. Kiamoy. Eh, teruk tu lah bikri ni. Lama dah lah. Bikri baik oh, orang ni. Kasi Ultra lah. Tak biasalah dengan sound tu. Cegahan muka aku. Eh, pakai Ultra lah bagi best. Eh, Milo, thank you Milo. Yeah ke? Kau tunggu. Ada satu. Watch out! Kenapa tu Fikri? Kau buat apa Fikri ni? Kau buat apa Fikri, Fikri? Ada lagi tak? Tak lagi. Kat mana? Situ tadi. Watch out! Ni ada warna lah. Mark the location. Siapa ni? Mana tu? Oh, dia ke sini. Watch out! Ada sini. Dia semua. Oh, dengar. Baik je. Comelnya enemy. Macam-macam ni. Pen pun tak dah habis lagi. Sebab kata Icaa, kalau diorang tak nak, tak nak, jangan buat rasa. Aik. Watch out! Play kan. Boleh play. Tak ada kereta. And Icaa, wah ada gift baru. Oh yang durian tu eh, cermin dengan spider. Kita tengoklah siapa tak semalam. Wait ah. Habislah saya datang untuk kucing. Itu aja. Macam dekat lipo kau. Eh, fikir ada dua fikri lah kat sini. Eh, ni bukan. Hmm.
Tanang. Oh, Hanang. Tanang. Ada orang, ada orang. Kenapa? Kalau tutup view pula. Aku boleh datang. Macam terus ke kiri. Nanti dia datang kiri, confirm. Macam ke kiri? Ke kanan ni, ni masuk. Masuk. Thank masuk. You. Oh. Help! Oh, help. Dia punya tiga laju weh. Kenapa senang sepali dia? Baru first game.